Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Rinatika binti Zulbahari, nombor matrik 1180765. Hari ini saya akan membentangkan individual assignment Pejuang Saham bagi tajuk Chaikin, Oscillator. Pada era globalisasi ini, pedagang-pedagang saham telah mengemukakan variasi indikator-indikator serta oscillator yang bertujuan untuk membantu mereka meramalkan pergerakan graf-graf saham pada masa akan datang. Hal ini termasuklah oscillator yang cukup dikenali dalam kalangan pedagang saham, iaitu Chaikin Oscillator. Sebelum itu, mari kita kenali siapakah pengasas Chaikin Oscillator. Beliau adalah Mark Chaikin. Mark Chaikin adalah penganalisis saham dan pengasas dan ketua pegawai eksekutif Chaikin Analytics LLC. Pada tahun 1980, Chaikin mula mengembangkan indikator pasaran saham eksklusif dan pada tahun 1982, ia bergabung dengan firma Drexel Burnham Lambert. Banyak kejayaan yang telah dicapai oleh Mark Chaikin, antaranya membangunkan penunjuk Chaikin Volume Accumulator iaitu VAC dan menghasilkan dua petunjuk utama yang berkaitan dengan ADL iaitu Chaikin Oscillator dan Chaikin Money Flow. Kedua-duanya telah banyak digunakan di Wall Street pada masa kini. Chaikin Oscillator adalah oscillator yang mengukur garis Moving Average Convergence Divergence iaitu MACD. Untuk mengira Chaikin Oscillator, anda perlu menolak 10 hari Exponential Moving Average iaitu EMA dari garis Accumulation Distribution Line ataupun ADL dan 3 hari EMA daripada ADL. Asas tentang Chaikin Oscillator. Chaikin percaya bahawa tekanan jual beli dapat ditentukan apabila titik tempoh tutup iaitu closing period dapat dikenal pasti. Hal ini mudah difahami dengan julat yang tinggi atau rendah. Sekiranya tempoh ditutup di bahagian atas julat, maka tekanan beli lebih tinggi. Dan jika tempoh ditutup di bahagian bawah julat, maka tekanan jual adalah lebih tinggi. Apabila nilai Chaikin Oscillator berada di atas zero line momentum ADL, maka tekanan membeli lebih tinggi. Sebaliknya, apabila nilai Chaikin Oscillator berada di bawah zero line momentum ADL, maka tekanan menjual lebih tinggi. Cara setting Chaikin Oscillator di TradingView. Yang pertama, anda perlu buka laman web TradingView, kemudian tekan Features Chart. Yang kedua, setelah itu, paparan anda akan keluar begini. Anda boleh menaip syarikat yang anda ingin kaji di ruangan yang disediakan. Kemudian, tekan Features Indicator. Terdapat 3 indikator yang perlu dilihat untuk menggunakan Chaikin Oscillator. Yang pertama, anda perlu menaip indikator EMA. Tekan sebanyak 2 kali, kemudian tap pula indikator ADL. Setelah itu, barulah anda menaip indikator Chaikin Oscillator. Untuk indikator EMA, 3 hari dan 10 hari, tekan features tersebut. Setelah itu, paparan begini akan terkeluar. Tekan input, kemudian ditetapkan length sebagai 3. Anda juga boleh mengubah warna dan saiz lain mengikut keselesaan anda. Tekan style dan pilih setting yang anda suka. Ulang langkah yang sama untuk setting EMA 10 hari. Ini adalah contoh setting yang lengkap. Hubungan antara garis penagihan akumulasi, ADL dan pengganda aliran wang. Apabila pengganda aliran wang positif, garis ADL akan meningkat. Pergerakan oscillator ke kawasan positif menunjukkan bahawa garis ADL meningkat dan tekanan belian berlaku.
Sebaliknya, pergerakan oscillator ke kawasan negatif menunjukkan bahawa garis ADL jatuh dan tekanan jualan berlaku. Sebagai salah satu oscillator jenis MACD, Chaikin oscillator berubah menjadi positif apabila EMA 3 hari lebih pantas bergerak di atas EMA 10 hari yang lebih perlahan. Sebaliknya, penunjuk berubah menjadi negatif apabila EMA 3 hari bergerak di bawah EMA 10 hari. Anda perlu memerhatikan dua perkara ini ketika menilai Chaikin oscillator. Yang pertama, titik persilangan. Yang kedua, divergence bullish ataupun bearish. Signal jualan ataupun belian. Chaikin oscillator boleh digunakan untuk menentukan jualan ataupun belian umum hanya dengan nilai positif ataupun negatif. Hal ini dapat ditunjukkan sama ada oscillator berada di atas ataupun bawah zero line. Secara amnya, tekanan beli lebih kuat apabila oscillator positif dan tekanan jual lebih kuat apabila oscillator negatif. Contoh graf jualan dan belian 1. Graf menunjukkan harga pasaran saham bagi Superconnect Teknologi Berhad. Chaikin oscillator telah melintasi garis sifar sebanyak 6 kali. Dua lintasan pertama menunjukkan isyarat jualan yang apabila garis EMA 10 hari berada di atas garis EMA 3 hari. Chaikin oscillator juga menunjukkan pergerakan ke arah kawasan negatif. Namun, bagi lintasan yang ketiga, prestasi syarikat menunjukkan tanda yang baik apabila garis EMA 3 hari berada di atas garis EMA 10 hari. Signal ini dikuatkan lagi dengan Chaikin oscillator yang berada di atas zero line. Bulan Oktober hingga hujung November menggambarkan prestasi yang agak negatif. Lebih banyak signal jualan daripada signal belian. Prestasi Chaikin juga menunjukkan pergerakan ke kawasan negatif yang lebih dalam. Contoh graf jualan ataupun belian yang kedua. Graf menunjukkan harga pasaran saham bagi Formosa Panasonic Industries. Pada penghujung tahun 2019, terdapat tekanan belian yang semakin baik. Peningkatan oscillator yang berperingkat telah memberi harapan kepada pedagang saham untuk harga saham terus meningkat. Walaupun oscillator belum melepasi zero line, tetapi pergerakan oscillator telah memberi gambaran signal belian yang kuat. Namun, sepanjang tahun 2020 sehingga bulan November, Chaikin oscillator menggambarkan signal belian dan jualan yang tidak menentu. Penghujung tahun 2020 memberi kesan yang besar kepada pelabur kerana terdapat signal jualan yang sangat ekstrim. Walaupun oscillator belum menyentuh zero line, tetapi pergerakan oscillator yang jatuh secara ekstrim memberi signal awal untuk pedagang menjual saham-saham mereka. Seterusnya, divergence. Divergence berlaku apabila harga aset bergerak ke arah yang berlawanan dari indikator teknikal seperti oscillator atau bergerak bertentangan dengan data lain. Terdapat dua jenis divergence, iaitu divergence bullish dan juga bearish. Divergence bearish terbentuk apabila harga bergerak ke paras tertinggi baru dan Chaikin oscillator gagal mengesan tahap tinggi ini. Divergence bullish terbentuk apabila harga bergerak ke paras terendah baru, new lows, dan Chaikin oscillator membentuk tahap rendah yang lebih tinggi ataupun higher low. Contoh graf divergence bearish. Default setting 3.10 menghasilkan oscillator yang agak sensitif yang akan menghasilkan banyak perbezaan. Divergence bearish, iaitu garis merah yang terdapat pada graf, dapat dikenal pasti ketika Chaikin oscillator bergerak ke kawasan negatif untuk menunjukkan momentum penurunan sebenar di garis ADL. Sebagai contoh, pada bulan September 2020, signal Chaikin oscillator menunjukkan signal jualan kerana pergerakan oscillator menuju ke arah kawasan negatif yang lebih dalam.
Namun, harga saham menunjukkan keputusan sebaliknya apabila harga terus meningkat. Kesimpulannya, walaupun dengan perbezaan kenaikan harga, tekanan jualan melebihi tekanan belian sehingga terdapat titik silang di atas zero line. Namun, perlu diingati bahawa Chaikin Oscillator 310 berubah menjadi negatif apabila EMA 3 hari garis ADL bergerak di bawah EMA 10 hari. Contoh graf divergence bullish. Divergence bullish iaitu garis hijau dapat dikenal pasti ketika Chaikin Oscillator bergerak ke arah kawasan positif di atas zero line. Sebagai contoh, pada bulan September 2020, signal Chaikin Oscillator menunjukkan signal positif iaitu signal belian kerana pergerakan oscillator menuju ke arah kawasan positif. Namun begitu, harga saham menggambarkan sebaliknya apabila harga terus menjunam ke bawah. Jika anda lihat secara teliti, anda akan dapati harga bergerak ke paras terendah baru iaitu new lows. Tetapi, Chaikin Oscillator membentuk tahap rendah yang lebih tinggi iaitu higher low. Oleh itu, pedagang saham perlu berhati-hati agar tidak tersalah langkah ketika belian dan jualan saham. Perlu diingati bahawa Chaikin Oscillator 310 berubah menjadi positif apabila EMA 3 hari garis ADL bergerak di atas EMA 10 hari. Sebagai kesimpulannya, Chaikin Oscillator boleh difahami sebagai indikator ke atas indikator. Ia adalah petunjuk momentum untuk garis penagihan akumulasi ataupun ADL. Pada asasnya, Chaikin Oscillator adalah turbo pengecas untuk garis ADL dengan mengukur momentumnya. Hal ini kerana ADL mengukur tekanan belian dan jualan manakala Chaikin Oscillator mengukur momentumnya. Dalam hal ini, anda perlu menitikberatkan pergerakan momentum kerana momentum sering mendahului perubahan harga ataupun trend. Namun begitu, sama seperti indikator yang lain, Chaikin Oscillator tidak boleh digunakan sebagai indikator yang berdiri sendiri kerana ia memerlukan sokongan tambahan daripada EMA dan juga ADL. Sekian daripada saya. Terima kasih.